dulu aku ni jahil, dulu aku ni tak boleh baca Quran, dulu saya ni tak faham agama Islam, saya sakit hati, maka hari ini saya balaskan, anak saya mesti tahfiz Quran. Itu orang tua berakal yang akan kita tinggalkan bila kita mati. Inilah dia. Yang lain harta tak bermakna, tanah sejauh mata memandang, kereta yang mahal tinggal semuanya. Mana yang tetap kekal? Waladun salihun yad'ulah, anak saleh bangun dia tengah-tengah malam, dia ambil wuduk, usalli sunnat tahajjud raka'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar, dia baca Quran dalam tahajudnya. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Seperti tetesan embun di tengah gurun pasir yang panas. Itulah yang tak didapatkan oleh mereka yang jahil. Untuk apa anak saya belajar tahfiz Quran? Bila dia hafal Quran, dia nak buat apa? Dia nak makan apa? Dia nak kerja apa? Yang ada dalam pikirannya makan, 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 kerja, kerja, kerja. Apa kata Buya Hamka? Bila orang berpikir makan, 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 kera pun makan. Allah sengaja jauhkan otak dengan perut, ada paling tidak 3 jengkal, 1, 2, 3, supaya orang tidak berpikir makan. Makan di sini, otak di sini. Bila ada orang menyatu otaknya dengan perutnya, itu namanya udang. Maka disebut otak udang. Bila anak-anak ni hafaz Quran, dia boleh jadi doktor, dia boleh jadi dalam dunia engineer, dia boleh jadi apapun. Berapa banyak itu Rais Jam'iyatul Qurra wal Hufaz Mesir, hafaz Quran, faham qiraat, Syekh Nuaina, tapi dia juga doktor, dia ahli dalam perubatan, dia orang yang hebat, otak dia cerdas. Bahkan sudah diadakan percubaan di negeri-negeri maju bahawa otak manusia yang menghafaz Quran, membaca Quran jauh lebih smart untuk menangkap pelajaran-pelajaran. Maka dibekali ini, maka ada istilah yang disebut dengan the golden age, usia emas, keemasan, dia boleh menangkap. Maka disuruh anak-anak sembahyang umur 7 tahun. Muru auladakum bis salah, suruh anak kamu sembahyang wahum abna'u sab'ah, umur 7 tahun. Mengapa 7 tahun? Sebab 6 tahun dah ada Quran di kepala dia. Pondok tahfiz Quran, bila masuk kemari hafaz 30 juzuk. Banyak orang tua yang ragu, iya ke bila anak saya masuk sini boleh 30 juzuk? Ya, ini insya-Allah 30. Bila tak dapat 30, insya-Allah juzuk 30 ada. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, siapa yang ingin dapat dunia, awim mar'atin yankihuha, atau sekatakat menikah dengan perempuan saja, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Itulah pentingnya kita berfikir baik, berbuat baik, jauhi kejahilan, maka insya-Allah dekat kepada ketaatan. Puan-tuan yang anaknya dah tahfiz Quran, yang hafaz Quran, alhamdulillah. Sudah hafaz masih juga belum mengulang, insya-Allah kita bagi dia semangat. Anak saya baru setakat membaca saja, alhamdulillah. Ini sudah mulai kenal huruf, alhamdulillah. Huruf pun tak kenal, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bila kita nak bawa mereka ke jalan Allah, ini dunia ni amanah. Anak-anak ni kita akan ditanya di hadapan Allah. Kullukum ra'in, setiap kamu pemimpin, wa kullukum mas'ulun, setiap kamu akan ditanya ar-ra'iyatih. Anak-anak, bila akhir last kali kamu suruh anak kamu mengaji, baca Quran? Baca.
Kita masih ingat bagaimana dulu tahun-tahun 60-an, 70-an, orang di kampung-kampung budak Melayu di tepi sungai pergi ke rumah tok guru mengaji, membawa Quran, alif-alif bawa Quran, kecil-kecil lagi, belum ada lampu elektrik ini lagi, masih membawa buluh yang diberi kain sumbu, pergi ke rumah guru mengaji, kaji tak dapat, bulu hidung hitam sebab asap masuk ke dalam. Tapi ternyata barakah itu yang dapat sampai hari ini. Sekarang barulah kita terang benderang, potek di topi, hidup di tengah. Dulu mana ada. Tapi ternyata apa terjadi? Dunia ternyata semakin terang benderang, ada yang melalaikan daripada Al-Quran. Apa dia? Nah, inilah dia, gadget. Apa dia? Datang yang menyerang kita. Dulu yang menyerang orang Melayu ni tak banyak. Belanda, Inggris, Indonesia dijajah Belanda, Singapura, Brunei Darussalam, Malaysia dengan Inggris. Sekarang ramai-ramai, tak hanya itu saja, Jepun datang pada kita. Dengan apa? Sony, Panasonic. Korea pun datang, Samsung. Tapi malam ni alhamdulillah semua dah masuk Islam. Tazkirah Ustaz Abdul Somad ini akan hilang. Lepas tazkirah habis. Tapi malam ni alhamdulillah dirakamkan. Ni malam ni banyak. Kalau boleh kita hitung kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entah hidup entah tidak, wallahu a'lam. Tapi insya-Allah kita husnuzan. Sebab saya pernah bagi tazkirah, saya tengok banyak. Mana saya tanya, boleh saya minta recordingnya? Mohon maaf Ustaz Somad, ini tak hidup. Kita supaya nak nampak orang ramai saja, kata dia. Alhamdulillah, share. Berapa banyak orang yang tak boleh ke masjid malam ini, tapi dia boleh dengar, dia boleh pandang, dia boleh tengok, dia boleh. Kenapa tuan-tuan ni ramai? Padahal saya baru pertama kali, first time datang ni bagi tazkirah ke Negeri Sembilan. Kenapa banyak orang Negeri Sembilan kenal dengan Ustaz Somad? Kerana orang kafir tadi juga. Siapa dia? YouTube.com. Mereka pun sekarang ni sedang pening kepala. Apa sebab? Dah lama kami nak rosakkan kepala orang Islam, tapi tak rosak juga. Kami buat ini supaya mereka lalai daripada Allah. Tapi budak-budak kecil kenal ustaz daripada ini. Ini internet ni macam pisau. Pisau ni bermata dua. Bila kita pakai ke bawah, insya-Allah dia tolong kita. Tapi bila kita pakai ke atas, dia akan potong urat nadi, dia akan potong leher kita. Maka dia alat. Dulu ada orang yang haramkan televisyen. Televisyen ni haram. Tapi ternyata bila kita pakai untuk yang baik, tengok yang baik. Apa contoh? Al-Hijrah. Baik, apa salah? Tonton Al-Hijrah. Khasnya program dari masjid ke masjid, Al-Hijrah. Kenapa Ustaz anjurkan itu? Sebab saya ada di dalam. Tengoklah dia. Nah, maka jauhi kejahilan, dekatkan diri pada ketaatan. Kami ni tuan-tuan guru, datuk-datuk, mereka belajar dulu bukan dekat. Dari Kuala Lumpur ke Jordan, transit. Lepas daripada Jordan, pergi Kahirah. Lepas daripada Kahirah, ada pula yang lanjut terus PhD ke macam-macam tempat. Barulah balik ke Negeri Sembilan, balik ke Kuala Lumpur, balik ke Terengganu. Mereka tuntut ilmu jauh. Maka kita sekarang, saya belajar ke Kahirah tahun 1998 sampai 2002. Lepas itu teruskan pelajaran ke Maghribi. Budak-budak Malaysia balik, tiap-tiap tahun balik, tiap-tiap tahun balik. Saya 4 tahun tak balik. Sampai dalam fikiran saya macam dibuang saya jauh-jauh. Jangan-jangan ini bukan anak kandung. Tapi rupanya sekarang barulah. Apa kata pepatah orang-orang tua? Sayang anak tinggal-tinggalkan, sayang anak pukul-pukulkan. Bukan kita tinggalkan kita sebab benci, tidak. Tapi kita sayangkan dia. Lebih baik sekarang meleleh air mata kerana rindu sebab dia jauh. Di mana anak tuan? Di Kahirah. Bulan Ogos yang lalu saya pergi ke Kahirah. 200 km daripada Kahirah saya sampai ke Alexandria, Iskandaria.
pergi ke rumah sahabat saya, namanya Ustaz Luqman. Makan, tidur rumah Ustaz Luqman. Ada budak dua kecil. Saya tanya, budak ni kenapa dia tak cakap kita? Dia cakap Malaysia. Memanglah ini budak dari Malaysia. Budak kecil dari Malaysia, umur 12 tahun, 15 tahun. Dikirim orang tua dia ke Iskandariah untuk belajar. Saya tanya, Ustaz Luqman pernah tak jumpa dengan ibu bapa anak dua ni? Tidak pernah. Jadi macam mana boleh? Melalui handphone saja. Saya tinggalkan anak saya belajar di Iskandariah, belajar agama Islam, belajar. Lebih baik menangis air mata menetes kerana rindu sekarang, tapi nanti akan menuai. Tangan mencincang, bahu memikul. Apa yang kita tanam hari ini, itulah yang akan kita tuai masa akan datang. Nanti bila dia dah umur 20, 25 tahun, masa itu penyesalan tiada berguna. Menangis air mata darah. Sebab apa? Sebab dia dah kena dadah. Sebab dia dah kena zina. Tapi apa kata orang Arab? Lan tarji'al ayyamul lati madat. Masa yang lalu tak lagi boleh kembali. Maka bila